Hai, assalamualaikum dan selamat datang kembali ke channel saya Fatih Zulkifli. Okey guys, so hari ni saya nak review sebuah Toyota Vios GRS ah. Okey. Yang ni version yang facelift tapi dia dah upgrade ke GRS. Okey, yang baru punya. So yang ni yang latest lah 2022. Sebelum tu korang boleh like, share, subscribe saya punya channel lah. Okey. Jom tengok saya review Vios GRS yang baru. Okay guys, so apa yang menarik yang special tentang Vios GR ni, GRS ni, lampu dia fully LED, okay, fully LED, okay, logo dia Toyota, and then yang paling menarik dia punya bumper grill lah, okay, spoiler dia, okay, sini kat sini ada sensor lah, front sensor, LED fog lamp, okay. Kalau biasa-biasa dia bukan macam ni bumper dia. Okey. Tambah macam ni. So grill dia ni macam grill GR lah, okey. GR Yaris, okey. So dia punya ni pun GR, ada 360 kamera. Okey. Lepas tu sini dia macam hitam kilat macam tu. Okey. Memang nice lah dia punya design. Nampak sporty. Kira daripada tepi pula kita nampak logo GR kat sini. Okey. Lepas tu logo Toyota dengan ni dia warna silver lah. Okey. Okey, dia kemasan hitam, dia blend painted hitam. Tayar size dia pakai 205 45 17 inci ya. Saya 17 inci. So saya 17 inci untuk rim size ni sama dengan belakang juga. Kotak kat sini 205 45 17 lah. Okey. Dia punya ni hitam. Ini hitam. Okey, yang ni pun ni hitam lah. Okey. Dia ada ni untuk aerodynamic. So ni datang sekali original. So dia punya atas ni shark fin. Okey. Dari segi tepi ni dia tambah set skirting. Okey, set skirting. And then ada logo, ada tulis indication lah 10 speed. Ok, yang ni daripada tepi macam ni. Ok, so saya dah tinted lah. Ok, daripada tepi pula, ok, memang cantik angle dia. Kalau belakang, main belakang ni memang nice gila. Ok, dia punya ni GR logo belakang. Ok, GR plate Vios, and then bumper dengan spoiler dia hitam lah. Okay, ini spoiler apa lagi macam. Okay, so dia punya diffuser ni dia buat macam ni, nampak menas lah. Okay, menas gila. Ini daripada belakang. Okey. Ni bawah dia macam nilah. Okey. Ada diffuser. Sensor ada 1 2 3 4 lah. Okey. Dia GR ini color merah lah. Kita panggil color Mika, red Mika. Mika red. Okey. Depan dia memang garang lah, depan dia. Okay guys, so untuk tayar dia ni pakai tayar Toyo lah. Toyo Process lah. TR. Memang tayar ni memang sedap lah. Okay. So far tayar ni grip lah juga. Okay. Tak mengecewakan. So rim ni design memang untuk GRS lah. 17 inci. Design dia cantik lah. So tayar TR1 ni memang okey lah. Nak kata bising tak bising dia, orang kata walaupun dia sporty, dia ada grip dia, and then tak adalah bising sangat lah tayar dia. Okey, kalau kau nak upgrade tayar yang lagi okey, boleh try lah yang brand-brand lain. Okey, semi slick ke apa ke, tapi
untuk daily tayar ni just okey lah, just nice lah, memang cantik lah. Okay, dengan punya ni semua. So bila tambah apa ni, bumper ni nampak lagi lowot, and dia lagi panjang. Okay, memang nice lah dari segi bawah dia ni. Okay, depan dia pun memang low lah. So dekat dalam dia kemasan hitam, okey, ada red stitching kat sini. Okey. So seat dia special lah. Okey, dia semi bucket seat. Leather ni dia sui dia lah, fabric. Okey, macam Alcantara macam lah. And then sini ada logo GR, GR. And then steering dia balutan leather lah. Logo GR. Ini ada button-button kat sini, sport mode eco semualah. Okey, traction control semua. Okey. So dekat dalam meter dia optometer merah, okey. Ada display kat sini mid, okey. So macam ni. Okey. Dia punya radio semua, okey. Ada Android player semualah. Okey. So ni leather 10 speed lah. Dia gearbox dia 10 speed. Okay, nice lah. Okay, interior ni memang nice. Kalau kau tengok di grip lah, di grip. Ni dalam dia. So kalau kau tekan sport mode kat sini, dia akan keluar sport. Kalau tekan eco, eco lah. So dia ada 3 mode kereta ni, eco, normal, sport lah. Okay, memang nice dalam dia. Okay, so yang ni dia punya macam silver finishing lah. Yang ni pun silver finishing. Okay, icon dia digital lah. Okay, digital. So dalam yang ni dia punya home, home lah. Ada dia punya PVM lah. Kau orang boleh tengok lah dia punya tu. Okay, depan ke belakang ke. Okay, okay lah, cantik lah dia punya ni. Not bad lah. Okay, meter cantik meter dia. Ada pedal shift eh? Ada pedal shift. Ha ni, positif, negatif. Okey. So yang ni pun boleh buat lah untuk kalau nak manual sini pun boleh. Okey, cup holder semua. Memang nice lah. Okey, dari segi belakang dia ada Vios samalah, okey. Ha ni saya belilah carpet trapo, okey. Dalam dia fully leather lah. Belakang dia full leather. And then ada USB port lah. Okay, USB port kat sini. Memang nice. Okay, so memang nice lah dalam dia. Okay, ni daripada belakang. Cantik kan, dengan lampu biru lagi bawah tu. Okay, nampak. Alright. Okay, engine dia ni 2 VTI 1.5 Dodge 2 VTI 16 bar. Lepas tu dia punya horsepower 106 PS 140 Nm lah. Okay, minyak brek, minyak high wiper. Okay, filter box dia, bateri. Okay, terus dia memang engine ni sangat reliable lah. And then engine dia 10 speed. Macam ni lah engine dia. Okay, memang nice lah. Memang sangat berkuasa dan jimat minyak. So guys, itu sahaja daripada saya sebut sikit mengenai Total Vios DRS. Okay, memang nice. Original kilang, stock macam ni, 10 speed GR
logo bumper semua. Okey, jiap belakang tu. Okey. Spoiler 17 inci rim, shark fin, okey. Hitam. Tingkat hitam. Bumper GR, okey. Macam GR Yaris. So sangat nice guys. So dia datang dengan dua color, color merah dengan warna putih lah. So saya beli yang warna merah. Sebab merah dapat lagi garang lah. Okey. Jangan lupa like, share, subscribe saya punya channel lah. Okey, dalam dia memang macam ni. Handling, lagi satu handling dia, dia pakai sport tune suspension lah. Sport tune suspension. Ah, dia 20% more stiffer lah. More stiffer, more orang kata lagi keras sikit lah, 20%. G-up. Okay, so dia dah tune suspension 20% more stiffer. So memang bawa tu sedap lah. Okay. Handling untuk Vios GRS ni memang mantap guys, memang mantap. So lepas ni saya punya next project, mungkin saya tambah GR punya bar ataupun atas racing bar lah. And then saya tambah accessory lain lah. Yang tu coming soon, saya akan buat untuk next video. Okay, itu sahaja daripada saya. Cuba sedikit lah review untuk Vios GRX ni. Pickup memang sedap so far. Tekan sport mode memang dia activate lah 10 speed tu. Okay, nantikan video seterusnya daripada saya. Assalamualaikum. Bye bye.